Hai, Assalamualaikum. Kita jumpa lagi. Hai. So, hari ni Sadiq Ramali dah sediakan lamb chop. Okay. Berapa lama you sediakan ni? 72 jam. 72 jam. Kita prep 3 hari gambar. Okay, ini resepi secret sauce ni. Resepi secret sauce. Ada kawan kami daripada Batang Gali, Abang Roslan. Apa nama YouTube? Roslan Rahmat. Pakcik Bawang. Pakcik Bawang. Dia banyak secret recipe. So, dia share the recipe perapan ni dengan kita orang. So, kita beli lamb. Lepas tu kita buat secret sauce lah. Secret sauce, kita perap untuk 72 jam. So, hari ni kita nak test makan. Kita bakar lah. Kalau kita frozen kan dia, kita kena defrost dulu, thaw dulu, bagi at room temperature. Lepas tu baru kita grill ke atau bakar ke ataupun pan grill, tak kisahlah. Macam mana kita nak tahu dia dah masak? Dia punya texture dia punya kenyal ataupun dari segi bau, kita boleh tahu bila ada rasa apa, bau sweet. Suhu untuk daging tu dia dah perfect tau. Daripada situ kita boleh tahu dia ni dah masak. And then kita masak kambing ni, kita tak payah beri-beri sangat sampai nak tunggu dia well done ke apa. Tak, because daging lamb ni dia special sikit. Dia texture dia lembut. So you guys tak payah masak lama-lama. Kan? Saya masak less than 10 minutes je. Apa yang kita ada dekat sini? Ini kita ada wedges. Wedges ni saya buat dia punya tepung perapan sendiri. Mix daripada kita punya local herbs dengan outside lah. Lepas tu kita buat kita punya coleslaw sendiri. Coleslaw daripada carrots and cabbage. Cabbage and carrot coleslaw. Yang ni kita alas dengan cabbage leaf. Okay, by the way guys, dah 10 hari bulan kan. So kita semua dah terlepas daripada kurungan. Dan you all kalau keluar pergi jalan-jalan tu still kena patuh SOP kan? Betul. And then alhamdulillah lah, syukur khususnya kepada drama dan filem dah boleh syuting, alhamdulillah. Pelancongan pun dah boleh, and then ada pula bagi pelepasan RM1,000 untuk pergi melancong. So you all gunakanlah kesempatan ini. You are welcome to GVR Garden Cafe. Yep. Ataupun Genting View Resort Garden Cafe. Kalau nak datang ke sini, Sempang Genting Permai. Maknanya kalau you all nak pergi GPO tu, hala ke GPO nak naik ke atas tu, kira kita halfway nak sampai ke atas. Daripada tempat kita ni 5 minit je pergi GPO. Jom kita makan. Dah. Sekejap, panas. Minum sikit. Okey. Nak mula dari mana? Rasa coleslaw dia dulu. Sama je lah. I buat, you buat sama lah. Rasa tak lari. Yang penting wedges tau. Wedges, kita tak pakai yang instant punya ataupun yang dah siap. Kita buat original daripada kentang. Daripada kentang, tengok sos tu. Kita cari dengan brown sauce. Rangup eh. Yang ni panas-panas, sedap rangup. Dah sejuk pun tetap rangup. Dan ada pedas-pedas sikit. Saya pun sendiri buat tepung goreng tu pedas sikit. Masuk ada cili. Dia tak pedas sangat lah. Maknanya boleh makan lah kan? Boleh lah. Kita dengan ni. Go slow. Mesti kami scoop. Orang nak tak? Kambing tu. Tak apa lah. Susu lah. Ya, potong lah. Potong lah. Nampak lembut. Rasa dia. Bismillah.
fresh baru beli. Okay, kalau kambing yang fresh fresh memang sedap. Hmm. Saya dapat dekat tempat yang ada lemak-lemak tu, memang situ. Ini daging, daging. Hai. Okay. You all, kalau datang sini, hello-hello lah. Boleh cari location dekat Google Map. GVR Garden Cafe, mesti jumpa punya. Lepas tu ada nombor telefon apa semua kat situ, boleh WhatsApp. Dan ni kalau you all ada berdekatan sini ataupun stay hotel around here, kita ada online order dekat kite.site/GVR Garden Cafe, boleh order. Orang semua sos perapan, lamb chop, chicken chop, semua sos perapan sendirinya. Buat sendiri, eksperimen. Rasa macam okay, kalau kita makan sedap, orang lain boleh makan sedap. Kita masuk dalam menu Kai. Satu bawa sini lagi satu. Kau pun. Just sharing-sharing. Satu cukup lah. Baru buat dua tadi. Dengar kata banyak tempat yang dah fully book, orang semua nak berlari pergi bercuti lepas ada MCO ni. So apa-apa pun jangan lupa kan, mask jangan lupa. Betul. Hand sanitizer. Hand sanitizer jangan lupa. Elakkan tempat yang crowded. Kan. Enjoy with your family. Tapi elakkanlah berkumpul ramai-ramai. Dan kalau kata terpaksa, contohnya macam pergi shopping complex ke nak beli barang kan yang penting, make sure kalau kita jarakkan 1 meter. Kalau orang lain, tapi memang kita dah memang selalu hadapi ya, pergi mana-mana tu kita yang cuba jarakkan 1 meter, tapi masih ada orang yang nyimping-nyimping, mengendeng-endeng yang kan, datang dekat kita dah 1 meter, kita pun orang belakang pun cakap, ada semua. Padahal kadang-kadang kedai-kedai ni semua dah buat SOP dah, yang marking 1 meter jarak kan, penjarakan sosial. Tapi orang macam pedulilah. Okay, kita habiskan dulu makanan ya. Nanti kita jumpa lagi. Thanks a lot for watching. Dan selamat apa? PKPPP. Selamat. Makan. PKPPP. Okay. Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. Okay. Enjoy. Bye. Assalamualaikum. Saya Riza Mahmud dan saya Sadiq Rafali. Sedap ke? Sedap. Bila tak sedap? Bye.